penghormatan terakhir jenazah Tunku Laksmana Johor. Almarhum Tunku Abdul Jalil hari ini diselubungi suasana pilu. Bermula persemayaman jenazah almarhum di bilik singgasana Istana Besar Johor hingga ke upacara persemadian di makam Diraja Mahmudiah. Rakyat berkumpul memberi penghormatan terakhir. Kapsul berita TV Utusan menghimpunkan rakaman gambar persemadian almarhum buat tatapan rakyat. Usah bertanya mengapa aku mengucap salam. Kami di Kapsul Berita TV Utusan sekali lagi mengucapkan takziah terhadap pemergian putera kesayangan rakyat, almarhum Tunku Abdul Jalil. Al-Fatihah. Salam.